Selamat sejahtera kepada semua. Saya Li Kui Hui, pensyarah ekonomi dari College Matriculasi Perak. Hari ini, Miss akan mengajar anda bab 6 iaitu belanjawan negara, dasar fiskal dan dasar kewangan. Okey, kita masih berada di subtopik yang sama iaitu 6.1 belanjawan negara. Okey. So untuk subtopik ini ada beberapa subtopik kerja yang kita telah bincangkan iaitu konsep diikuti dengan hasil kerajaan dan kemudian perbelanjaan kerajaan. Untuk pembelajaran kita hari ini, kita akan fokus tentang hutang okay, dan kemudian kebaikan dan keburukan hutang. Jadi sekarang kita akan fokus tentang hutang dulu. Apa itu hutang? Okey, marilah kita tengok satu video yang berkenaan dengan hutang. Apa itu hutang? Sekarang Miss akan cuba bagi satu situasi kepada anda. Okey, uh, cuba bayangkan anda sekarang merupakan seorang pelajar yang belajar di matriculasi perak kan? So, uh, anda mesti mempunyai pendapatan dan anda juga mempunyai perbelanjaan. Katakan bulan ini, pendapatan anda Kurang daripada perbelanjaan anda Apa yang anda akan buat? So, mungkin ada pelajar yang kata Tak apalah pinjam dengan kawan-kawan saja untuk sementara waktu ini kan? Jadi, dekat sini Apabila anda pinjam dengan kawan Bermaksud wujudnya hutang Katakan anda pinjam sebanyak RM50 So, dengan arti kata lain Anda hutanglah sebanyak RM50 Nanti kena jelaskan semula kena bayar semula. Jadi sekarang situasi ini pun sama. Okey dan kita sebenarnya bukan nak tengok hutang pelajar. Yang kita nak tengok ini adalah hutang bagi negara. Okey. Jadi sekarang sekali lagi Miss nak ingatkan hutang sama dengan pinjaman dan kenapa pinjaman wujud ataupun kenapa berlakunya hutang akibat pendapatan kurang daripada perbelanjaan itulah dia. Okey, sekarang kita cuba tengok definisi hutang. So, hutang yang hutang apa itu hutang? Hutang yang ditanggung oleh kerajaan apabila kerajaan membuat pinjaman. kan ha, tadi sudah kata hutang itu sama dengan pinjaman kan? Jadi apabila kerajaan membuat pinjaman itu jadi wujudnya hutang. Okey, sambung. Tujuan dia adalah demi membiayai defisit belanjawan negara. Okey, kita cuba imbas kembali apa itu belanjawan. So, belanjawan pada uh, video yang lepas itu, Miss pun telah bincangkan. Dia adalah berkaitan dengan hasil dan perbelanjaan. Okey, dan kita pun sudah kaji hubungan antara hasil dan perbelanjaan yang berkenaan T dan G kan. Jadi, defisit dekat sini, dia adalah merujuk kepada kurangan. Jadi, kurangan dekat sini bermaksud hubungan G dan T G adalah melebihi T. Dengan kata lain, perbelanjaan melebihi hasil, melebihi pendapatan. Disebabkan perbelanjaan yang lagi banyak ini menyebabkan kerajaan terpaksa membuat pinjaman. Okey, so itu adalah tujuan dia. So, macam mana dapatkan pinjaman itu? Sama ada memperoleh sumber dalam negara ataupun dari luar negara. So, kita ada dua sumber yang utamalah dalam dengan luar negara. Okey, seperti apa yang telah disampaikan tadi, ada sumber dalam negara, sumber itu sumber hutang lah. Dan lagi satu adalah luar negara. Okey, dan sekarang kita akan fokus tentang hutang dalam negara. Okey, definisi hutang dalam negara. Apa itu hutang dalam negara? Dia adalah pinjaman yang tipu oleh daripada individu ataupun organisasi dalam negara. So ingat ini kata kunci dia ya, individu ataupun organisasi. Kadang-kadang ada buku rujukan yang tulis institusi pun boleh diterima lah. Okay, janji dalam negara sahaja. So itu definisi dia. Okay, sekarang kita cuba tengok. Situasi kerajaan memperoleh hutang ataupun pinjaman. So, bermaksud bagaimana kerajaan ini dia boleh dapat hutang ataupun dapat pinjaman. Okay, yang ini. Bagaimana kerajaan dapat pinjaman? Okey, cara dia adalah melalui penjualan bond. Okey, apa itu bond? Ah, mungkin ada pelajar tertanya-tanya, Mis, ah, Miss, tak faham apa benda ini bond. Okey, jadi sekarang kita cuba tengok apa itu bond. Bond ini sebenarnya dia merupakan satu aku janji hutang yang diterbitkan oleh kerajaan. So, maksudnya dia adalah uh, macam satu sijil lah okay, yang diterbitkan oleh kerajaan dan jikalau ataupun jika anda membeli bond yang ditepikan oleh kerajaan bermaksud anda ialah pemberi pinjaman kepada kerajaan. Okey, pemberi pinjaman anda yang pinjam duit kepada kerajaan. Okey. Sebaliknya kerajaan pula merupakan peminjam sebab kerajaan meminjam daripada anda kan? Okey, apabila kerajaan meminjam dengan anda, so nanti kerajaan akan bayar Okay, bayar faedah tetap lah, dia akan bayar balik. Okay, melalui ikatan kupon lah. Okay, apabila bond itu sudah capai tempoh matang dia, so nanti kerajaan akan bayarlah pokok dan bunga dia sekaligus. Okay, so pokok dekat sini adalah merujuk berapa yang anda telah beli untuk bond tu. Kalau katakan anda sudah belanja sebanyak RM5,000 untuk pembelian bond, so itu kira sebagai pokok anda lah. Okey dan bunga ini pula merujukkan kepada faedah. Okey so faedah yang perlu dibayar oleh kerajaan. Dia akan bayar sekalikuslah apabila bond itu sudah capai tempoh matang dia. Okey so itu adalah situasi kerajaan. Okey macam mana dia boleh dapat pinjaman. Okey sekarang kita cuba fokus balik apa yang kita nak kaji sebenarnya. Kita nak belajar tentang hutang dalam negara. Maksudnya bagaimana kerajaan boleh memperoleh sumber pinjaman dalam negara. Okey Tadi kan Miss kata melalui bond kan? So, bond ini sebenarnya dia pun ada beberapa kategori. Kita cuba tengok yang pertama. So, kita ada security kerajaan ini yang pertama. So, apa itu security kerajaan? Dia adalah bond. Tapi bond ini adalah bersifat jangka panjang. So, kita spesifik lagi apa maksud jangka panjang ni? Okay, so 5 hingga 20 tahun. Yang ini sebenarnya adalah merujuk kepada tempo matang dia. Okay, so tempo matang dia adalah 5 hingga 20 tahun. Itu untuk security kerajaan. Okay, selain daripada menjual security kerajaan, apa lagi jenis bond yang boleh dijual oleh kerajaan? Yang kedua, bil perbentaharaan. Okay, so itu adalah bond yang bersifat jangka pendek kita cuba tengok tempong matang dia. Okey, so jenis pon ini disebabkan jangka pendek jadi tempong matang dia adalah kurang daripada satu tahun. Okey, dan dikira dalam bilangan bulan lah. Okey, hitung dalam bulan sama ada 3, 6 okay, ataupun 12 bulan. Okey. Dan bond yang terakhir itu adalah terpitan ataupun sinjur pelaburan. Okey, jenis bond ini adalah bond yang bersifat jangka panjang tapi yang ini adalah berlantaskan hukum syariah. Okay, so tempoh matang dia adalah 2 hingga 20 tahun. Okay, so that's why kita kategorikan dia sebagai bond yang bersifat jangka panjang. So ini adalah contoh-contoh bond yang boleh ditepikan oleh kerajaan untuk memperoleh sumber pinjaman. Okay, so ingatlah hutang dengan pinjaman adalah sama punya. Okey, sekarang kita cuba tengok contoh hutang dalam negara. So, katakan sekarang kerajaan terbi kampung ataupun isu kampung. Sama ada melalui sekuriti kerajaan ke, via perbendaharaan ke, ataupun siju pelaburan. Tapi melalui kaedah apa? Kita cuba tengok. Melalui, kan tadi kita kata pinjaman dalam negara kan? So, mungkin melalui organisasi ke ataupun institusi yang wujud di dalam negara. Kita cuba tengok contoh yang pertama. So melalui KWSP, okay, so dia pinjam, okay, um, melalui KWSP. Yang kedua, Bank Simpanan Nasional diikuti institusi bank. So institusi bank dekat sini adalah merujuk kepada bank perdagangan lah. Okay, so contoh yang saya bagi dekat sini ada Maybank. So ada banyak lagi lah bank perdagangan yang lain. Okay, dan lagi satu syarikat insurans. So, contoh yang saya bagi dekat sini adalah AIA lah. Okay, so ini contoh sahaja. So, yang ini bermaksud kalau kerajaan nak dapatkan pinjaman, so kerajaan akan isukan ataupun terbitkan bond. Okay, so inilah jenis-jenis bond. Okay, dan isukan diterbitkan kepada okay, KWSP, Bank Simpanan National, Institusi Bank dan Syarikat Insurans. So, maksudnya institusi ataupun organisasi ini yang membeli bond daripada kerajaan. Okay? So, itulah maksud dia. So, itu adalah contoh dalam negara. Contoh hutang dalam negara. Okay. Sekarang kita sambung hutang luar negara pula. Okay. So, definisi hutang luar negara. Juga sama, tadi saya kata hutang itu pinjaman. Ia adalah pinjaman yang tipu oleh daripada kerajaan asing ataupun institusi luar negara. Okey, so yang ini yang wujud di luar negara punya. Kita cuba tengok contoh hutang luar negara. Okey, yang pertama dia adalah pinjaman pasalan luar negeri. Okey, untuk menduma anda, kadang-kadang mungkin pelajar nampak perkataan negeri ke ataupun negara ke. Okey. Negeri ataupun negara dekat sini sebenarnya sama sahaja. Mungkin uh, kalau kita belajar bahasa kita kata negeri seperti negeri Perak, negeri Selangor kan. Tapi dekat sini bukannya negeri ini sebenarnya dia adalah merujuk kepada negara, negara Malaysia. So pinjaman pasaran luar negara negeri sama punya. Okay, pinjaman pasaran ini sebenarnya dia adalah melalui penjualan sekuriti kerajaan. Ha, kan tadi sudah belajar sekuriti kerajaan kan? Itu bondan. bond kan? yang bersifat jangka panjang Okay, so bermaksud kali ini pun sama Kerajaan akan jual bond juga Tapi kali ini bukan jual di dalam negeri Dia jual di luar negeri Ataupun luar negara lah So contohlah katakan ini adalah bond lah Okay uh, Hutang yang seterusnya Pinjaman projek luar negeri pun sama lah Negeri, negara itu sama je So pinjaman, kali ini pinjaman projek Kita cuba tengok projek ini berkenaan dengan projek apa Untuk membiayai pelaksanaan projek infrastruktur Ok, untuk kemudahan-kemudahan lah Ok, kesihatan ke, pendidikan ke dan keperluan asas Ok, so ini contoh dia lah pinjaman projek Okey, kita cuba tengok Untuk pinjaman luar negeri ini Kan tadi kita kata ada pinjaman pasaran kan? So, pinjaman pasaran ini, okay, kita juga kenali dia jual security kerajaan di mana? Di pasaran kewangan antarabangsa. Okay, so kita boleh jual di New York, okay, US, jual di London, okay, UK dan jual dekat Tokyo, Japan. Okay, so jual lah di negara-negara berkenaan. -negara okay, Tadi kata selain daripada pinjaman pasaran, ada satu jenis pinjaman lagi. Apakah pinjaman tersebut? Yang mula dengan P juga. Ha. Ah, yeah, Ya, betul. Pinjaman projek. Okey, so yang ini adalah pinjam melalui kerajaan asing lah. Okey, dan institusi antarabangsa. Okey, ingatlah projek ini melibatkan projek pembangunan lah biasanya. Okey, uh, kita cuba tengok. Dari Bank Dunia, The World Bank, ok kemudian lagi satu bank pembangunan asia okey adb adb dalam bahasa Inggeris, ya asia development bank okey so ini adalah contoh-contoh bagi -contoh. hutang luar negara ingat hanya ada pinjaman pasaran dan pinjaman projek itu dua yang utama okey okey uh, sekarang kita akan cuba tengok bagaimana keadaan hutang negara okey kan tadi kita sudah belajar kan hutang negara kita ada hutang dalam negeri dan hutang luar negeri. Okay, so sumber ini adalah tipe oleh daripada Malaysia kini bagi belanjawan tahun 2020. Okay, kita cuba tengok yang ini. Okay, dia berkenaan dengan belanjawan. Okay, kan hari itu kita sudah belajar belanjawan. Belanjawan ini sebenarnya dia adalah berkenaan dengan perbelanjaan kerajaan serta hasil kerajaan. Masih ingat rumus dia tak? Kan Miss kata belanjawan sama dengan jumlah hasil tolak jumlah perbelanjaan. Okay, so sekarang kita cuba tengok daripada tata yang disediakan ini. Okay, yang kita fokus tahun 2020 sajalah. Kita nampak dekat sini dia ada tulis uh, 11.8% daripada belanjawan untuk bayar hutang. So daripada hasil hasil tolak perbelanjaan lah, Itu adalah belanjawan yang kita dapat. Okey, kemudian daripada itu 11.8 digunakan untuk bayar hutang. So, itulah dia. Okey, dan kita dapat bahawa keadaan hutang negara lah sebenarnya semakin meningkat lah. Dan dia adalah jatuh pada tahun 2019 dan kemudian meningkat semula. Okay, so sesi soal jawab ini berkaitanlah apa yang anda telah belajar tadi yang berkenaan dengan hutang dalam negeri ataupun hutang luar negeri. Okay, kita cuba tengok. Jawab betul ataupun salah ya. Kita cuba tengok soalan yang pertama. Kerajaan Malaysia hanya boleh mendapatkan sumber pinjaman di dalam negara sahaja. Okey, cuba fikirkan. So, apakah jawapan anda? Ya, salah. Okay. Sebab Malaysia bukan hanya boleh dapat super pinjaman di dalam negara. Juga boleh dapat di luar negara. Okay. Sepatutnya ada dua ya. Okay. Kita sambung soalan yang seterusnya. KWSP adalah pemegang terbesar hutang domestik kerajaan. Okay. Untuk maklumat anda, domestik itu maksudnya dalam. Okay. Cuba fikirkan So, jawapannya, ya betul. So, ingatlah KWSP setakat ini masih berupa berupakan pemegang yang terbesar lah, Okay, bagi hutang domestik. Okay, hutang dalam negara kita. C. Bil perpendaraan adalah bond yang bersifat jangka panjang. Betul ke salah? Okey, jawapan dia salah. So, ingat Bil perpendaharaan ini adalah bond yang bersifat jangka penting. Yang jangka panjang itu adalah security kerajaan. Okey. Sambung D. Pinjaman pasaran luar negeri. Okey. So, ini berkaitan dengan pasaran. Okey. Adalah penjualan security kerajaan di pasaran kewangan antarabangsa. So, cuba fikirkan jawapan dia. Okay, so jawapan dia Ya, yeah, betul So ingat, pinjaman pasaran Tadi saya kata ini berkaitan dengan penjualan Sekuriti kerajaan Sudah kata luar negeri kan? Mestilah di pasaran kewangan antarabangsa So inilah sesi soal jawab dia Okay, so rasanya Majoriti pelajar boleh jawab dengan Tepat, okay good Okay, nampaknya senang Kerajaan kita nak dapat pinjaman ni Macam-macam saruran ada tetapi ingat, kan Miss pernah kata pinjaman itu sebenarnya sama dengan hutang kan? Semakin banyak yang kita pinjam, semakin banyak hutang kita dan semakin banyak yang kita kena bayar balik. Jadi sekarang, apa yang kita nak tengok, kita akan kaji apakah kebaikan dan keburukan kalau katakan kita dapat pinjaman dalam negara ke ataupun dapatkan pinjaman dari luar negara. Okey, sekarang kita cuba tengok satu topik kecil yang seterusnya yang kita nak bincang. Ya, seperti apa yang telah tengok video yang telah disebut dekat video tadi kan. Kita akan fokus tentang kebaikan dan keburukan hutang. Okey, tadi kata pinjam duit kan, buat pinjaman hutang. So, ada kebaikan dia, ada keburukan dia. So, untuk hutang, kan tadi kita sebut hutang kita ada dua sumber yang utama kan? Hutang dalam negara, ok? Lepas tu kita ada kebaikan, kita ada keburukan. Ok, begitu juga hutang luar negara, kita ada kebaikan dan kita juga ada keburukan. Ok, sekarang kita cuba tengok apakah kebaikan hutang dalam negara. So, ingat hutang dekat sini merupakan pinjaman bermaksud Kerajaan yang jual bond Kerajaan yang terbitkan bond Okay, so dia terbitkan bond Apakah kebaikan dia? Kita cuba tengok kebaikan yang pertama Mudah tipu oleh Okay, kenapa kita kata mudah tipu oleh? Sebab bond ini Okay, kita hanya perlu jual Di dalam negara sahaja Kita ada contoh institusi Ataupun organisasi seperti KWSP, okay Ataupun BSN Lepas tu tadi bincang apa lagi? bank perangan, ok, institusi bank dan juga syarikat insurans. Senang saja boleh dapat sebab organisasi ini berada di dalam negara kita. Ok, so mudah diperoleh. Ok, yang kedua, pengaliran wang keluar negara tidak berlaku. Ok, kita cuba tengok. Ha, ada pokok, ada bunga ada Malaysia. Okey, kenapa kita kata pengaliran wang keluar negara tidak berlaku? Okey, kan tadi Miss kata ini adalah penjualan bond kan? Bond security kerajaan. Kalau katakan kerajaan jual bond, nanti apabila capai tempo matang dia, okey, kerajaan kena bayar pokok dan bunga sekali. Ingat bukan pokok ini dan bunga ini ya. Ah. Pokok ini merupakan apa yang jumlah ataupun amount okay, yang telah dipinjamkan dan bayar sekali dengan faedah dia. Okay, so pembayaran ini hanya dilakukan di Malaysia sahaja dan bukannya di luar negara. So that's why kita kata pengaliran wang ke luar negara tidak berlaku. Okay, yang ketiga, tidak dipengaruhi oleh kadar pertukaran asing. Okay, Kan tadi sudah kata pembayaran pokok dan bunga ini dilakukan di Malaysia kan? Kalau dilakukan di Malaysia, maksudnya kita akan guna ringgit -ring Malaysia sahaja. Jadi yang ini tidak melibatkan kadar pertukaran asing. Kadar pertukaran asing itu contoh macam US dollar ke pound sterling ke ah itu kadar pertukaran asing lah. So pembayaran kita hanya melibatkan ringgit -ring Malaysia. That's why kita kata tidak dipengaruhi oleh kadar pertukaran asing. Dan akhirnya kita kata Okay, bond ini sebenarnya alat simpanan yang selamat. Okay, cuba fikirkanlah kerajaan yang jual bond. Kalau jual bond ini maksudnya masyarakat yang beli. Kalau masyarakat yang beli, ya sebenarnya mereka pun anggap ini sebagai satu pelaburan kan. Okay, dia simpan. Okay, kemudian kalau banding dengan, okay, ini mutual fund. Okay, so kalau banding dengan mutual fund ke ataupun saham ke, okay, dia adalah lebih selamat ataupun kita kata risiko dia adalah kurang sikit. Okey, kalau membeli bond. Okey, banding dengan pembelian saham ke ataupun mutual fund ini. Okey, tetapi kalau katakan uh, kenapa bukan ke lebih baik kalau simpan itu kita simpan dekat bank, kan? Lagi selamat. Ya, betul. Tetapi kadar bunga ataupun kadar faedah yang diberi oleh institusi bank, okay, kalau sebagai simpanan biasa, okay, saving account saja, kadar dia adalah sangat rendah. So, that's why orang lebih galakkan membeli bond sebab dia akan dapat pulangan yang lagi tinggi. So, itu adalah kebaikan dia lah. Okay, kita sambung. Uh, keadaan yang sebaliknya iaitu keburukan hutang dalam negara Okey, kita kata sumber pinjaman dia terhad. Okey, kenapa? Katakan negara kita kerajaan. Kalau dia kata betul-betul perlukan sangat perlukan, okey, perlukan uh, duit dia duit dialah ataupun perlukan pinjaman ini. Kita okey, sumber dia hanya boleh diperoleh di dalam negara sahaja. Kalau itu je yang ada, itulah dia. So that's why kita kata sumber pinjaman dia agak terhad. Okey. Seterusnya, mengurangkan perbelanjaan penggunaan C. Okay, untuk maklumat anda, C dekat sini stand for consumption. Okay, dan pelaburan. Okay, so I dekat sini stand for investment. Okay, apa kaitan dengan ini ya? Okay, kita cuba tengok ada gambar. So, uh, okay, kalau katakan kerajaan, okay, pinjam, Okey, pinjam uh, melalui institusi ataupun organisasi dalam negara kan. Okey, sebenarnya dia adalah wujud persaingan dengan sektor swasta. Sebab sektor swasta ini dia juga perlu buat pinjaman. Okey, dia juga boleh terbitkan uh, bon lah tapi itu adalah kira bond korporat lah. Okey, jadi sekarang wujudnya persaingan. Apabila wujudnya persaingan bermaksud okey, sektor swasta ini, sektor swasta ini dia kurang dapat pinjaman. Apabila sektor swasta, swasta dia uh, kurang dapat pinjaman ini, ini seterusnya akan menyebabkan okay, uh, kadar bunga dia akan ditingkatkan. Okay? Kenapa kita kata kadar bunga dia ditingkatkan? Sebab wujud persaingan. Okay, dan apabila kadar bunga ini ditingkatkan, ia akan menyebabkan perbelanjaan penggunaan akan turun sebab dekat sini okey uh, orang ramai tak, uh, Uh, ataupun kita kata individu lah ataupun masyarakat yang akan kurangkan pinjaman. Okey. Penggunaan ke dan laporan terus berkurang. Okey. Okey. Dan akhirnya mengurangkan pekalan wang MS. Okey. Kita cuba tengok. Okey. Sell. Okey. Ini bond. Maksudnya kerajaan jual bond. Apabila kerajaan jual bond ini sebenarnya. Okey. Dengan reti kata lain. Lah. Kita kata apa? Masyarakat membeli bon, kan? So apabila masyarakat membeli bond, kerajaan jual bond, masyarakat membeli bond, ini sebenarnya menyebabkan pegangan wang orang ramai akan jatuh. Okay? Apabila pegangan wang orang ramai jatuh ini, dia sebenarnya adalah berujuk kepada bekalan wang. Ingat bekalan wang ini adalah pegangan wang dalam ekonomi, pegangan wang orang ramai, okay? Yang wujud di pasaran itu. Okey, seterusnya kita sambung hutang luar negara. Pun sama, kita akan fokus dari segi kebaikan dan juga keburukan. Okey, kebaikan hutang luar negara. Sekali lagi ingatkan, huh, hutang ialah pinjaman. Bagaimana kerajaan dapatkan pinjaman? Dengan terbitkan bom, contoh. Okey, okay, sekarang kita cuba tengok. Okey, dia adalah sumber yang luas. Okey, macam-macam sumber dapat. Sebab boleh pinjam. Okey, dengan uh, melalui uh, US ke UK ke ataupun Japan. Okey sebab kan tadi kita kata uh, melalui pasaran kewangan antarabangsa kan. Ah ha, inilah dia. So ini adalah pinjaman pasaran sebenarnya. Okey, kemudian pengaliran modal masuk. Okey, so pengaliran modal masuk ini merujuk kepada wang akan masuk ke dalam negara. Okay, so apabila katakan kita pinjam duit, okay, katakan dari pinjam duit itu masuk tepi kampung kan, okay, dan tepi kampung dan jual bor kepada US katakan, okay, so nantilah kita akan dapat duit dan duit itu akan masuk ke dalam negara kita. So that's why kita panggil itu pengaliran modal. Okay, kemudian mengurangkan persaingan dengan sektor swasta. Ah, baru pinjam tadi ini sektor swasta kan. So sekarang, okay, apabila kerajaan dia kurang, okay, buat pinjaman tak melalui institusi okay, dalam negara, bermaksud sektor swasta ini boleh pinjam, okay, dekat dalam negara. So keadaan ini akan menggalakkan sektor swasta ini kemudian dia buat pelaburan. Okay, so apabila dia buat pelaburan, pelaburan dia meningkatlah banyak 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 firma-firma primar ke syarikat yang melabur. Okay, so ini adalah kebaikan dia mengurangkan persaingan dengan sektor swasta. Okey, kita sambung Perkenaan dengan keburukan pula. Okey, keburukan. Ah, kos pinjaman tinggi. Okey, kenapa kita kata demikian? Okey, so kalau katakan, sekarang ingatlah pinjaman itu hutang dia nak jual bond. Okey, kerajaan nak jual bond ke luar negara. Tapi nak menarik ataupun um, macam mana dia boleh tarik perhatian. Okey, uh, kerajaan asing ini dia akan beli bond So dia akan meningkatkan kadar bunga So sekali lagi saya bagi tahu Kadar bunga ini merujuk kadar pulangannya Semakin tinggi kadar bunga yang dikenakan So nanti pulangan yang mereka tapak akan banyak So dengan itu dia akan menyebabkan Ataupun dapat menarik perhatian Okey kerajaan asyik untuk membeli bond tersebut Okey dengan demikian Kos dia adalah tinggi Sebab kenapa? Akibat kadar bunga yang ditingkatkan itu Menyebabkan kos dia adalah tinggi sebab kalau kadar bunga dia rendah, dia tak dapat menarik perhatian kerajaan asing ke institusi luar negara ke untuk membeli bond daripada negara kita. Okey, tetapi keadaan ini menyebabkan kos kita tinggi. Okey. Seterusnya, pengaliran wang keluar. Ha, macam tadi yang disebutkan ada pokok bunga, ingat pokok ini bukan pokok yang sebenar ini ya. Dia adalah merujuk okey, berapa yang telah di Beli, Okey, bond yang telah dibeli oleh institusi tersebut, kita kena bayar balik itu pokok dia sekali dengan bunga faedah dia. So, sekarang kita kena bayar. Maksudnya, dah capai tempoh matang dah. Okey, so kita akan bayar. Okey, jadi menyebabkan wang itu akan mengalir keluar dari luar negara, keluar negara. Okey, dari Malaysia keluar negara lah. Itu pengaliran wang keluar. Okey, risiko perubahan kadar pertukaran asing. Okey, juga sama apabila kita membuat pembayaran balik bagi pokok dengan bunga ini. Okey, sebenarnya kita bayar kepada siapa? Keluar negara kan? contoh tadi. Okey, bayar kepada US, UK dan juga Japan, okey. Dan apabila kita bayar, okey, kita bukan bayar ringgit Malaysia. Kita kena bayar US dollar, Pound sterling, yen yang melibatkan kadar pertukaran asing. So, itu adalah risiko dia. Okay, kalau masa itu kadar pertukaran asing dia tinggi, okay, dia akan menyebabkan pembayaran kita akan jadi lagi banyak. So, hutang kita lagi bertambah banyak. So, itu adalah risiko dia. Okay. Uh, so, uh, sekarang kita akan masuk sesi soal jawab. Juga sama, jawab sama atau betul ataupun salah. Okay. Apabila kerajaan memperoleh sumber hutang dalam negara, okay, ia akan menyebabkan wang mengalir keluar dari negara Malaysia. Okey, cuba fikirkan. Okey, so jawapan dia Ya, yeah, salah sebab dekat sini dia sudah mention sumber hutang dalam negara. Kalau dalam negara sahaja maksudnya di dalam negara Malaysia. Okey, jadi dekat sini dia kata menyebabkan wang mengalir keluar. So, sana lah. Sebab dalam negara duit itu tak mengalir keluar pun. Okey. B. Pinjaman dalam negara mengakibatkan pegangan wang orang ramai berkurang. Okey, dan seterusnya mengurangkan kuasa beli. Okey, cuba fikirkan ah. Okey, so jawapannya Ya, yeah, betul. Okey, kita cuba tengok pinjaman dalam negara. Okey, so tadi saya kata pinjaman dalam negara ini bermaksud kerajaan dia jual bond. So kalau kerajaan jual bond, bermaksud masyarakat beli bond. Kalau masyarakat beli bond, anda masyarakat kan, yang sudah beli bond. Jadi pegangan wang anda mestilah berkurang. Okey, sebab sebahagian wang yang dipegang kamu telah beli bond. Jadi pegangan wang anda sekarang berkurang dan seterusnya akan mengurangkan kuasa beli. Okey, kuasa kuasa beli ini purchasing power lah akan menurun. So betul lah pernyataan ini. Okey, sambung C. Kos pinjaman bagi sumber pinjaman luar negara adalah rendah. Okey, cuba fikirkan. So, apakah jawapan anda? Ya, salah. So baru kita bincang tadi sebab kita kata kos pinjaman bagi super pinjaman luar negara sebenarnya tinggi kan? Sebab dia punya kadar pulangan, dia punya kadar faedah adalah tinggi nak menarik perhatian ataupun menarik minat. Okey, kerajaan asing ini untuk membeli bond dari negara kita. Okey, so dia akan menyebabkan kos pinjaman dia sepatutnya tinggi. Okey, so penyataan ini salah. Dan akhirnya, Hutang luar negara meningkatkan persaingan dengan sektor swasta dan seterusnya menjejaskan projek pelaburan swasta. Okey, cuba fikirkan. Okey, so jawapan Ya yeah, salah, okay, kenapa ya kita cuba tengok Hutang luar negara bermaksud kalau pinjam dengan negara luar negara ya Dia sebenarnya dia akan mengurangkan persaingan dengan sektor swasta Sebab sektor swasta ini lagi senang dapat pinjaman Dan dia seterusnya dapat menggalakkan projek pelaburan swasta Yang ini yang meningkatkan persaingan ini Ini sebenarnya kalau hutang dalam negara kalau kerajaan pun pinjam dalam negara, sektor swasta pun pinjam dalam negara, barulah menyebabkan persaingan yang sengit. Lepas tu menjejaskan projek pelaburan swasta. Okey, so pernyataan ini salah ya. Okey, so ini adalah sesi soal jawab ya. Okey, kita cuba tengok balik apa yang kita telah pelajar, uh, dipelajari uh, bagi subtopik ini, 6.1 Belanjawan Negara. So, uh, pelajar telah belajar berkenaan dengan konsep, hasil, perbelanjaan. dan hari ini kita pun sudah bincang tentang hutang serta kebaikan dan keburukan hutang. Okay, so dengan demikian habislah subtopik 6.1 Belanjawan negara ini. So untuk video yang seterusnya, misalkan teruskan dengan 6.2 iaitu dasar fiskal. Okay, sekiranya anda suka video saya, ingat subscribe YouTube channel saya. Saya Li Kui Hui, Pensyarah Ekonomi dari College Matriculasi Perak. Sekian terima kasih. Kita jumpa lagi.